Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Murid-murid yang cikgu kasihi, hari ini kita akan belajar sekali lagi bahasa Melayu tahun 5, tema 7, unit 20 yang bertajuk isi semudah hati, yang mana pada hari ini kita akan belajar ayat aktif dan ayat pasif. Halaman 156 bersama dengan cikgu Zainita binti Husin. Murid-murid yang cikgu kasihi, objektif pembelajaran pada hari ini diharapkan agar kamu dapat memahami dan membina 3 daripada 4 ayat aktif dan ayat pasif mengikut konteks. Kriteria kejayaan pula diharapkan agar kamu dapat memahami ayat aktif dan ayat pasif mengikut konteks. Yang kedua, diharapkan agar kamu dapat membina ayat aktif dan ayat pasif mengikut konteks yang berikut. Yang pertama, kamu kena faham dulu. Selepas tu barulah kamu boleh membina. Bila setelah kamu faham, kamu dapat membina. Ya, dua ni. Sebelum ni kita dah belajar ayat aktif dan juga ayat pasif. Sekarang kita nak bina kedua-dua ni. Ayat aktif dan juga ayat pasif. Baiklah. Apakah itu ayat aktif? Ya, kita ulang kaji semula. Kena faham betul-betul. Apakah itu ayat aktif? Ya, ayat aktif ialah ayat yang mengandungi kata kerja yang mengutamakan subjek asal. Okay, subjek asal ni letaknya di hadapan ayat. Baiklah, apakah itu pula ayat pasif? Tadi ayat aktif, ya, yang ini pula ayat pasif. Ya, ayat pasif ialah ayat yang mengandungi kata kerja yang mengutamakan objek asal sebagai subjek baharu. Ya, dah tukar objek, ya, telah menjadi subjek baharu. Baiklah, murid-murid yang cikgu kasihi, apa kata mari sama-sama kita saksikan contoh ayat aktif dan ayat pasif. Contoh ayat aktif yang ada di bawah ini, yang kotak dalam kotak berwarna biru ini, dan juga ayat pasif, contoh ayat pasif ada dalam kotak berwarna biru. Afifi menyayangi alam. Afifi ialah subjek, menyayangi kata kerja aktif, alam ialah objek. Bila ditukarkan menjadi ayat pasif, alam letak di depan. Objek letak di bahagian hadapan ayat menjadi subjek baharu. Ya, alam disayangi Afifi. Baik, kita saksikan pula ayat yang kedua. Mari kita baca sama-sama. Saya menggoreng ikan itu. Mana objeknya? Ikan. Subjeknya? Saya. Ayat kata kerja aktif, menggoreng. Jadi, objek ikan letak di bahagian hadapan menjadi subjek baharu apabila kita tukarkan ayat aktif kepada ayat pasif. Ya, jadi ikan itu saya goreng. Baiklah, ayat ketiga. Kita perlulah mendengar nasihat ibu bapa. Subjeknya ialah kita. Kata kerja aktifnya ialah mendengar. Objeknya ialah ibu. Jadi apabila ditukar kepada ayat pasif, nasihat ibu bapa menjadi objek. Objek itu telah menjadi subjek baharu. Perlu kita dengar. Menjadi kata kerja pasif. Kamu harus menutup periuk ini. Kamu ialah subjek, menutup ialah kata kerja aktif, periuk ialah objek. Ya, ayat pasifnya pula, periuk, ya, objek menjadi subjek baharu, harus kamu tutup. Tutup ialah kata kerja pasif. Mereka membersihkan rumah itu. Mereka ialah subjek, membersihkan ialah kata kerja aktif, rumah ialah objek. Jadi objek menjadi subjek baru apabila kita nak membina ayat pasif. Ya, rumah itu dibersihkan kata kerja pasif oleh mereka. Ya, tu harap kamu semua dapat faham apabila bersama-sama dengan cikgu membaca ayat aktif dan ayat pasif yang dipaparkan ini.
Baiklah, apa kata mari sama-sama kita baca petikan yang ada dalam buku teks Bahasa Melayu tahun ini. Isi semula Ali. Afifi dan rakan-rakan mendengar ceramah semasa perjumpaan mingguan Kelab Lestari Alam Sekolah. Ini situasi pertama. Ya, penceramah telah menyampaikan ceramah beliau. Ya. Selamat sejahtera murid-murid. Saya akan menyampaikan ceramah tentang isi semudah alih. Banyak maklumat akan saya kongsikan dengan kamu. Program ini adalah untuk memberi kita kesedaran tentang kepentingan pelupusan isi semudah alih secara mesra alam. Telefon bimbit, telefon pintar, tablet dan aksesorinya perlu dikitar semula dengan cara yang betul. Isi semudah alih ini perlu kita serahkan kepada pengumpul. Selain itu, kita juga digalakkan untuk membaik pulih peranti mudah alih secara selamat. Dengan amalan ini, aktiviti perlombongan bahan bahar dapat kita kurangkan. Komponen berbahaya yang boleh menjejaskan kesihatan akan terhindar. Kita perlu berazam untuk menjaga alam sekitar bagi mengelakkan pencemaran. Murid, apa kata? Mari sama-sama kita mencari ayat resim setelah kita membaca petikan yang pertama. Baiklah, contoh telah diberikan dalam ayat, ya, pada ayat yang berwarna biru. Ya, banyak maklumat akan saya kongsikan dengan kamu. Ini merupakan ayat resim. Jadi macam mana caranya kita nak tukar pada ayat aktif? Jadi kongsikan kita kata kerja pasif, kita tukarkan kepada kata kerja aktif. Ya, saya subjek, kita jadikan subjek ni letak di tengah, kita letak di bahagian hadap. Jadi saya akan berkongsi banyak maklumat. Ya, baiklah, seterusnya mari kita saksikan pula ada lagi tak ayat pasif dalam petikan ini, dalam ceramah penceramah. Betul ada, ya, isi semudah alih ini perlu kita serahkan kepada pengumpul. Baiklah, apa kata kita sama-sama tukarkan ayat aktif ini, ayat pasif ini kepada ayat aktif pula. Jadi macam mana kita nak tukar? Ya, seterusnya kita kena tukarkan ayat kata kerja pasif kepada kata kerja aktif. Serahkan, menyerahkan. Kita perlu menyerahkan. Menyerahkan apa? Isi semudah alih ini kepada siapa? Kepada pengumpulan. Baiklah, seterusnya ada lagi tak ayat pasif? Ada. Ya, dengan amalan ini, aktiviti perlombongan bahan baharu dapat kita kurangkan. Ya, jadi kurangkan ni kata kerja. Kerja pasif. Kita nak tukar kepada kata kerja aktif. Subjek kita letak di bahagian hadapan semula. Baik. Jadi dengan amalan ini kita dapat mengurangkan aktiviti perlombongan bahan bahan. Itu ayat. Apa kata? Sama-sama kita saksikan gambar dalam situasi dua ini. Mendengar ceramah. Ya. Isinya telah diberi. Mendengar ceramah. Mendengar ialah kata kerja aktif ke pasif? Pandai betul. Mendengar ialah kata kerja aktif. Jadi ayat yang kita nak pindah ini ialah ayat aktif. Siapa yang mendengar ceramah? Pandai. Murid-murid mendengar ceramah. Ceramah tentang apa? Tentang lestari alam. Ya, di dalam. Baiklah, seterusnya mari kita saksikan pula gambar yang kedua, bertanya soalan. Siapa yang angkat tangan ni? Kita nampak dalam gambar ni. Afifi. Afifi mengangkat tangan untuk bertanya soalan. Jadi ayat ini merupakan ayat aktif ke pasif? Ya, pandai. Ayat aktif. Ya, sebab subjek ada di ini, asalnya ialah Afifi. Ya, dia mengangkat tangan. Okey. Seterusnya mari kita saksikan pula gambar yang ketiga, difahami oleh Afifi. Difahami ni kata kerja aktif ke kata kerja pasif?
Betul, kata kerja basic. Jadi, apa yang difahami oleh Afifi? Jadi, penerangan yang disampaikan oleh penceramah difahami oleh Afifi. Jelas kan? Dia faham ya di situ? Ini merupakan ayat apa? Pasif ke aktif? Ayat pasif. Sebab ada kata kerja pasif dan subjeknya letak di bahagian belakang. Seterusnya, jom sama-sama kita uji. Baik, ini merupakan latihan ayat pasif dan juga ayat. Baik, kita tengok gambar. Kenapa ni? Orang ni susah hati. Kenapa Jamal ni susah hati? Jamal diberhentikan oleh majikannya kerana dia sering komplain kerja. Jadi diberhentikan ini ialah kata kerja basic. Ya. Jadi majikan Jamal nak tukar kata kerja pasif kepada kata kerja aktif. Diberhentikan tukar kepada kata kerja aktif. Diberhentikan tukar kepada kata kerja aktif, memberhentikannya kerana dia sering komplain kerja. Jelaskan. Baik, soalan yang kedua, Akilah telah dipilih oleh Ahli Persatuan Bahasa Melayu sebagai pengerusi pada tahun ini. Dipilih ialah kata kerja pasif. Kita tukar pada kata kerja aktif. Dipilih, ya betul, memilih. Jadi, Ahli Persatuan Bahasa Melayu telah memilih Akila sebagai pengerusi pada tahun. Baiklah, seterusnya mari kita saksikan soalan yang ketiga. Gambar hadiah. Awak perlu serahkan hadiah ini kepada Selvi. Ini ialah ayat apa? Ayat aktif. Ya? Jadi, kita nak tukar kepada ayat basic. Jadi, Selvi ni atau hadiah ini? Ya, hadiah. Hadiah ni ialah objek. Kena letak di bahagian hadapan menjadi subjek baharu. Hadiah ini perlu awak serahkan kepada Selvi. Baiklah, nombor 4. Kamu hendaklah menyiapkan kerja itu dengan segera. Menyiapkan ialah kata kerja aktif. Kerja ialah objek. Jadi, objek kena letak di bahagian hadapan ayat menjadi subjek baharu. Jadi, kerja itu hendaklah kamu siapkan dengan segera. Baik, sudah hadir. Saya harap kamu dapat faham cara hendak membina ayat aktif dan juga ayat pasif. Tanya kepada semua murid kerana telah berjaya membina ayat aktif dan ayat pasif dalam soalan yang telah cikgu paparkan tadi. Dan ini pula merupakan QR code dan pautan skema jawapan soalan latitudi ayat aktif dan ayat pasif dalam modul Kuasai Bahasa Melayu tahun 4, tahun 5 dan tahun 6. Jadi murid-murid tahun 4, tahun 5 dan tahun 6 boleh menjawab soalan-soalan latitudi yang telah cikgu buatkan dalam modul ini. Baiklah. Sekian, selamat maju jaya. Pohon kelapa tumbuh berjajar, tumbuh berjajar di tepi pantai. Barang siapa rajin belajar, tentu dia lekas pandai. Itu sahaja daripada cikgu. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.